Bismillahirrahmanirrahim Dengan namamu Ya Allah Yang Maha Pengasih Yang Maha Penyayang Alhamdulillahi Rabbil Alamin Puji Allah lagi Segala puji bagi Allah Tuhan yang mentadbir sekalian alam Ar-Rahmanirrahim Masya Allah Alhamdulillahi Rabbil Alamin ar Yang Maha Pemurah Yang Maha Pengasih hari ini. Maliki Yaumiddin Tuhan pemilik sekalian alam pemilik hari pembalasan Malik Yomidin. Sampai ayat yang kelima tuan-tuan taw puan-puan naik bulu roma kita. Kita sebut apa? Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Masya Allah. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Apa maksud dia? Hanya kepadamu ya Allah. Aku memperhambakan diri. Iyaka. Hanya kepadamu ya Allah. Na'budu. Aku sembah. Aku perhambakan diri, nak aku bergantung harap, nak Aku menyerahkan diri, aku bertawakal, aku mengadu, nak buduh. Iyaka nak buduh, hanya kepadamu ya Allah, aku menyembah. Hanya kepadamu ya Allah, aku memperhambakan diri. Wa iyaka nasta'in, dan hanya kepadamu aku mohon pertolongan. Masya Allah. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat sekalian. Kita minta tolong dengan Allah dalam surah Al-Fatihah. Kita sebut begitu dan Allah memberikan jawapannya kepada kita. Ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jawapan Allah Subhanahu wa taala kepada pembaca surah Al-Fatihah. Masya-Allah. Allahu akbar. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, cuba perhatikan hadis Nabi ini. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang tidak membaca Ummul Quran, iaitu Al-Fatihah di dalam salat, maka solatnya tidak sempurna. Nabi ulang tiga kali. Nabi kata, sesiapa yang tidak baca Al-Fatihah dalam solat, solatnya tak sempurna. Solatnya tak sah. Nabi ulang tiga kali. Lalu ditanyakan orang kepada Abu Hurairah, bagaimana kalau kami solat mengikut imam? Jawabnya, bacalah perlahan-lahan kerana aku mendengar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahawa Allah Subhanahu Wa Taala berfirman Solat itu ku bahagikan dua antara ku dan hamba ku. Untuk hamba ku ialah apa yang dimintanya. Subhanallah, Allahu Akbar. Allah ni sayang sangat pada kita, tuan-tuan, puan-puan. Allah subhanahu wa ta'ala ciptakan syurga untuk kita. Bukan untuk makhluk yang lain, untuk manusia. Allah ciptakan syurga untuk manusia untuk makhluk yang paling kurang memujinya antara kita dengan binatang tuan-tuan puan-puan sekalian binatang tak henti memuji Allah tapi bila berlakunya kiamat binatang akan dihancurkan Allah tidak dibangkitkan di syurga makhluk yang paling kurang memuji Allah adalah manusia manusia tuan-tuan puan-puan sekalian makhluk yang paling kurang memuji Allah kita. Dan sangat menyedihkan bila time solat pun kita puji Allah bukan daripada hati, hanya pada lidah hati ingat dunia, hati ingat masalah, hati ingat cerita yang kita tengok. Di luar solat apatah lagi kita. Sebab itu kena betul-betul memahami, kena belajar, kena berusaha untuk memiliki jiwa yang tenang dalam solat kita akan dapat jiwa yang tenang di luar solat. Okey kita sambung ya. Hadis ni rasa sebab bila baca hadis Nabi ini bila Allah menyebutkan masya-Allah Allah Subhanahu taala berfirman ini hadis qudsi ya, hadis qudsi. Sebab itu walaupun hadis Nabi tapi ia adalah firman Allah, dia jadi hadis qudsi. Sebab itu bila hadis qudsi ni dia mulakan dengan Allah Subhanahu taala berfirman, "Solat itu ku bahagi dua antara ku dan hamba-ku." Untuk hamba ku ialah apa yang dimintanya. Apabila dia mengucapkan Alhamdulillahirrabbilalamin. Apabila dia mengucapkan Alhamdulillahirrabbilalamin yang membawa maksud segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Lalu Allah menjawab. Hamidani abdi. Masya Allah. Allah jawab tuan-tuan puan-puan sekalian. Bila kita baca Al-Fatihah tu, kita sebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah menjawab apa yang kita baca tu tapi kita tak dengar alam ghaib, tuan-tuan puan-puan sekalian, alam ghaib. Tapi hakikatnya Allah menjawab, Hamidani abdi, hambaku memujiku. Subhanallah, Allah seronok, Allah gembira dengan kita. Allah berbangga dengan kita di hadapan para malaikat. Bila kita salat kita sebut Alhamdulillah alamin Allah menjawab Hamidani abdi hamba ku memujiku Subhanallah lalu kita sebut ayat seterusnya Ar rahmanirrahim yang maha pemurah lagi maha penyayang lalu Allah menjawab Asna ala abdi Asna ala abdi Asna alayya abdi Masya Allah Asna alayya abdi Lalu Allah menjawab asna ya abdi maksud dia hamba ku menyanjungku. Masya Allah. Yang tadi tu bila kita sebut alhamdulillah alamin Allah kata hamba ku memujiku. Lalu apabila kita sebut ar rahim Allah pun menjawab asna ya abdi hamba ku menyanjungiku. Masya Allah. Lalu bila kita sebut maliki yaumiddin lalu Allah menjawab majadani abdi Hambaku mengagungkanku. Fawwada ilaiya abdi. Hambaku berserah kepadaku. Subhanallah. MasyaAllah. Bila kita sebut Maliki Yaumiddin. Ya Allah, engkaulah Tuhan pemilik sekalian alam. Engkaulah Raja hari pembalasan. Engkaulah pemilik hari pembalasan iaitu hari kiamat. Hari akhirat itu milik engkau. Tuan-tuan, apa-apa -tuan, puan, puan sekalian. Hari ini ramai yang jadi Raja di dunia. Raja negara, raja negeri, raja dalam rumah tangga, raja sekian-sekian. Tapi bila di akhirat kelak hanya ada satu raja sahaja. Iaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Di hari itu tiada lagi raja di kalangan manusia. Di hari itu manusia tidak ada sedikit pun kuasa ataupun pengaruh. Dan apabila kita sebut di dalam Al-Fatihah Malik Yaumidin, Allah menjawab Majadani abdi fawada ilayya abdi. Hambaku mengagungkanku, hambaku berserah diri kepadaku. Masya Allah. Kemudian kita menyebut lagi dalam surah Al-Fatihah ayat yang seterusnya. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Lalu Allah menjawab. Hatha baini wa baini abdi. Wali abdi ma sa'alah. Allahu Akbar. Masya Allah. Seandainya kita faham dan kita tahu lebih awal atau tanpa puasa kalian, banyak dah masalah kita. Allah selesai dengan waktu yang cepat dan tepat. Tapi kerana kita tak belajar, kita tak faham hakikat ni. Apabila kita minta pertolongan dengan Allah ketika membaca doa Al-Fatihah, surah Al-Fatihah dalam solat, Allahu Akbar, bila kita sebut. Ini berlaku dalam solat, tuan-tuan, puan-puan sekalian. Bila kita baca iyyaka na'budu hanya kepadamu ya Allah aku sembah wa iyyaka nasta'in dan hanya kepadamu ya Allah kami sembah hanya kepadamu kami minta pertolongan Allah menjawab hadza baini wa hadza baini wa baini 'abdi ini adalah bahagianku dan bahagian hamba-ku wali 'abdi ma sa'ala dan bagi hamba-ku apa yang dimintanya Allahu akbar Saat ini tuan-tuan puan-puan sekalian Allah sedang beri perhatian kepada kita dan Allah menjawab bila kita baca iya na'budu wa iya nasta'in sain lalu Allah menjawab ini bahagian aku dan bahagian hamba ku sebab sekarang kita sedang minta tadi kita puji Allah rasa tak Bismillahirrahmanirrahim puji Allah Alhamdulillah Rabbil Alamin puji Allah Ar-Rahmanirrahim puji Allah Malik puji Allah empat ayat terawal surah Al-Fatihah puji puji Allah Masuk ayat yang kelima, iyyaka na'budu wa iyyaka stain. Allah menjawab, ini bahagian aku dan bahagian hamba-ku. Sebab ayat empat terawal adalah bahagian Allah semua. Puji puji Allah subhanallah. Bila masuk ayat yang keempat, bila masuk ayat yang kelima, iyyaka na'budu wa iyyaka stain. lalu Allah menjawab, ini bahagian-ku dan bahagian hamba-ku. Masuk bahagian kita yang kelima. Ayat yang kelima. Lalu Allah menjawab untuk hamba ku, apa yang dimintanya. Soalnya, aku makbulkan segala permintaan hamba ku ini. Subhanallah, Allahu Akbar. Kemudian kita sambung lagi ayat yang ke-6. Ihdina <tuh> siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim, waladzalin. Amin. Ayat ke-6 dan ayat ke-7. Bila kita baca ayat tu, Ihdina siratal mustaqim. Ya Allah, tunjuk pimpinlah kami jalan yang lurus. Yang ni jalan-jalan yang orang yang jalan-jalan yang bukan orang engkau murkai dan bukan pula jalan orang yang sesat. Lalu Allah menjawab, li li'abdi wa li'abdi masa'ala. Ini adalah bahagian hamba ku dan untuknya apa yang dimintanya. Masya Allah. Subhanallah. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati Allah sekalian empat ayat yang terawal surah Al-Fatiha adalah memuji Allah. Dan tiga ayat yang terakhir surah Al-Fatiha adalah bahagian permintaan kita dengan Allah. Kalau kita subhanallah tuan-tuan puan-puan sekalian mengharap sangat dengan seseorang, kita akan mulakan dengan pujian. Bang, awak suami yang baik, awak banyak gini-gini. Akhirnya suami kata awak nak apa puji banyak-banyak ni. Allah ya hamid ya maha terpuji tuan-tuan puan-puan sekalian. Allah sangat suka hamba-Nya memujinya. Dan apabila kita memuji Allah bukan hanya pada lidah tapi dibawa dengan hati, dibawa dengan perasaan, dengan dihayati, Allah memandang hati kita. Allah boleh tembus hati kita, tengok hati kita ketika lidah memuji, adakah hati memuji Allah? Lalu bila kita baca-baca ayat yang pertama Bismillahirrahmanirrahim, puji Allah Alhamdulillah bi'alamin, alamin puji Allah segala puji bagi Allah Tuhan segala alam segala puji Ar-Rahmani Rahim puji Allah lagi Malik Yaumuddin kalah raja hari pembalasannya Allah tidak ada raja lagi pada hari kiamat kelak masya-Allah ha, ayat yang kelima keenam ketujuh adalah permintaan hamba bila masuk ayat keenam, kelima, ke-5 ke-6 ke-7 kita mula minta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lalu Allah menjawab ini bahagianku dan bahagian hamba-ku dan bagi hamba-ku apa yang dimintanya subhanallah kemudian kita sambung lagi permintaan lepas tu ihdina siratal mustaqim ya Allah kami mohon tunjukilah kami jalan-Mu yang lurus siratal ladzina an'amta alaihim jalan yang orang-orang yang kau beri nikmat ya Allah nikmat dunia nikmat kubur nikmat masyar. nikmat syurga ya Allah berikanlah kepadaku jalan-jalan orang yang Engkau beri nikmat ya Allah Orang-orang yang kau beri nikmat ya Allah. Nikmat hidup yang baik, nikmat mati yang baik, nikmat kubur yang baik, nikmat masyarakat yang baik. Sebab itu surah Al-Fatihah dinamakan Sab'ul Masani. Ummul Kitab. Kan? Ibu kepada Al-Quran. Sebab Al-Fatihah ini, Masya Allah, tuan-tuan kenapa Al-Fatihah dijadikan wajib dalam solat? Sebab setiap ayat, bila kita baca dalam solat, ayat itu Allah akan jawab, Allah akan jawab, Allah jawab. Hanya senya kita tidak mampu mendengar jawapan Allah sebab ia berlaku di alam ghaib. Tapi orang beriman dia yakin Allah sedang menjawab setiap ayat yang dia baca dalam Al-Fatihah. Bila kita minta ihdi nasiratul mustaqim ya Allah tunjukilah kepada kami jalanmu yang lurus. Jalanmu yang benar, jalan yang selamat, Ya Allah. Sirat al an'amta alaihim Jalan-jalan orang-orang yang engkau beri ni'mat, ya Allah Yang engkau rahmat, ya Allah Orang yang ni'mat di dunia, ni'mat di masyar, ni'mat di kubur ni Yang Allah beri ni'mat ni Ghairil maghdubi alaihim Bukan jalan yang orang engkau marah, orang engkau benci, orang engkau murkai Waladhalin Bukan jalan orang-orang yang sesat, ya Allah Kami tidak mahu, ya Allah Lalu Allah menjawab bagi hamba ku apa yang dia minta. Masya Allah, bayangkan tuan-tuan puan, tengah solat kita minta tunjukkanlah jalan, berikanlah kami ni'mat hidup bagaimana orang yang kau beri ni'mat. Kita baca dalam Al-Fatihah, lalu Allah jawab, bagi hamba ku apa yang dia minta. Tapi kenapa kan kita tak boleh mencapai dan kita tak boleh merasakan solat itu sebagai kekuatan, solat itu sebagai penolong kita kerana kita tidak belajar untuk memahami solat dengan sebenar. Kerana kita tak berusaha. Kita berkira-kira bila nak belajar solat. Bila nampak ada ceramah solat, kita rasa alah. Kita tak upgrade nilai dan ilmu solat. Tapi ilmu bisnes kita upgrade. Ilmu rumah tangga kita upgrade. Ilmu itu kita upgrade. Ilmu ini kita upgrade. Tapi ilmu yang akan membawa kebahagiaan, kesejahteraan, keselamatan dunia dan akhirat kita tak upgrade. Itu ilmu solat. Sebab itu orang yang nak ubah hidup dia kena ubah solat. Kalau kita boleh solat dengan tenang, di luar solat kita akan tenang. Kalau dalam solat kita boleh kita boleh memahami apa bacaan dalam solat, di luar solat kita akan mudah memahami hikmah setiap ujian yang Allah berikan. Di luar solat kita ada komunikasi yang baik. Kalau kita ada komunikasi yang baik dengan Allah ketika solat, kita akan ada komunikasi baik di luar solat. Subhanallah.